Syarat kelayakan bantuan kebajikan yang khusus kepada masyarakat bandar wajar dipertimbangkan. Menteri Kewangan II, Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata agensi kerajaan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Baitul Mal perlu menilai semula ciri-ciri miskin bandar kerana kos sara hidup yang berbeza dengan masyarakat luar bandar. Bila kita kalkulate asnaf ni, jadi asnaf ini sudah tentu dia ada dia punya kriteria. Jadi saya nak melihat bahawa agensi-agensi kerajaan seperti macam Baitul Mal, Jabatan Kebajikan Masyarakat, kena mengambil kira kalau mereka-mereka yang tinggal dalam bandar. Jadi kesusahan mereka dalam bandar ini agak different sikit dia punya kriteria. Sebab orang miskin bandar ni lain, kadang-kadang anak 5-6 orang, gaji 3,000, mungkin having a problem. Johari berkata demikian ketika ditemui selepas majlis penyerahan sumbangan kelengkapan sekolah program Back to School Anjuran Tenaga Nasional Berhad di Titi Wangsa pada Ahad. Oleh itu, beliau mencadangkan supaya agensi kerajaan seperti JKM dan Baitul Mal mewujudkan dua kriteria berbeza supaya membolehkan bantuan disalurkan kepada setiap rakyat dalam negara.